Udah deh. Nenas di all. Sedap ni nenas. Nenas sedap dengan garam. Sedapnya. Sedap di all garam ni all. Bisa saja ada. Sajak tadi, hari ni sajak buat apa tau? Hari ni sajak ada kelas menari. Lepas tu tadi sajak pergi buat baju. Buat baju. Bismillahirrahmanirrahim. Sedapnya garam ni. Sedapnya nenek ni. Gugur nanti jap. Gugur tak mana aku ni. Ngepek orang ni. Manis. Bye-bye. Sedapnya. Sedang garam. Sedap betul. Agak kata kuih tu 20 minit. 20 ke 30 minit kan? Boleh lah tu. Tolak tu letak atas penutup. Atas penutup lah tu. Sabarlah, makan tak boleh cakap. Kejap. Sedapnya. Sedap. Lepas tu kan. Itulah yang saya keluar dating tu. Tu nak cerita pasal dating tu je lah. Tak ada apa benda pun. Tu je lah you all. Dating. Mangga. Jeruk mangga. $9 ya?
Banyak macam ni $6. Bukan boyfriend, kawan je. Ambul sebalam. Ya, sebalam $6. Tak tipu, $6. $6, tak tipu. Apa nak nipu? Kawan saya buat kek batik sedap. Sajat berat berapa tips kurus? Sajat minum kopi yang Sajat minum tu, yang Sajat tunjuk kat you all tu. Sajat minum apa minuman berak tu. Dia dua sekawan tu, Sajat minum. Exercise. Malam pakai bengkong. Itu je. Body go terus. Korang kena rajin. Kalau Sajat boleh buat, korang pun boleh buat. Hari tu berat badan Sajat 75 tau. 75 kg. Yang kau nampak Sajat berisi tu kan. 75 kg. Ara. Ara. 75 kg. Tapi Sajat minum kopi tu sangat bagus. Dia tak ada, kata apa tu, tak ada. Dia tak anxiety. Dia tak paranoid. Jantung tak berdebar. Bagus. Alhamdulillah. Dia tak paranoid. Paling bagus. Memang elok. Tengok je. Apa tak... Ambillah. Habis senyawa. Kopi mana? Selama ni kan Sajat dia tunjuk kopi tu. Berat Sajat sekarang berapa? 60. Lepas dia 75, 60. 15 kilo turun. 15 kilo turun.